Hello, selamat kembali ke video AVM. Hari ini saya akan berkongsi tentang kegunaan subgroup atau group pada mixer IVA. Apakah sebenarnya kegunaan group atau subgroup ni? Kita akan bincangkan sekarang juga. Jom. Inilah dia mixer HM series dari IVA. Jadi HM series ni ada fungsi group atau subgroup yang kita boleh gunakan untuk menghantar signal-signal ke tempat tertentu. Apakah fungsi sebenarnya group ini? Ini salah satu model dari IVA HM mixer sini. Kita boleh nampak di screen kita ada butang assign. Kita boleh assign ke main mix. Kita boleh menghantar ke main mix dan kita juga boleh menghantar ke group dengan menekan butang-butang ini saja. Kita juga ada model yang berlainan pada siri HM ni juga. Kita ada 6 group di sini. Anda boleh nampak kita ada ke main mix left dan right. Kita ada group 1, group 2, group 3, group 4, group 5 dan group 6. Jadi kita cuma kena tekankan sahaja butang dan kita akan hantarkan signal kepada group tersebut. Jadi ini senang untuk faham kan. Jadi kita ada contoh seperti ini. Bila mixer menjadi besar, kita ada banyak jenis input. Mungkin kita dari gitar, dari drum, dari keyboard, synthesizer, dari microphone, dari DI box dan sebagainya. Dan semua signal-signal ni akan kita masukkan pada mixer kita dan mixer kita hantar kepada processor, hantar pada power amp atau terus kepada speaker, active speaker. Jadi kita boleh memilih bagaimana signal kita dihantar. Ini satu contoh mixer besar kita. Anda boleh nampak di group 1 dan group 2 juga kita ada butang assign. Kita boleh hantarkan ke main mix dan group. Apakah kegunaan group ni? Anda boleh nampak di screen kita ada channel 1 hingga 4 sampai channel 24. Jadi kita ada butang main mix, kita ada butang group. Bila kita tekan channel 1 dan channel 2, butang sudah menjadi merah, bermaksud saya sudah tekan butang kedua channel tu. Signal dari channel 1 dan 2 dihantar ke main left dan right. Jika saya tekan channel 1 dan channel 2 butang group tadi, jadi signal tu akan dihantar ke group 1 dan 2. Jadi kebiasaannya kita akan menghantar semua channel 1 hingga 24 ke main sistem saya dengan menekan butang main mix. Itu sahaja. Ke semua channel saya tekan butang group dan tidak menekan butang main mix. Jadi signal saya semua hantar ke group 1 dan 2 dan tidak dihantar ke main mix. Pada group pula tadi kita sudah nampak ada butang main mix juga kan. Jadi bila kita tekan butang main mix pada group, signal tersebut juga akan dihantar ke main kiri dan kanan. Ini apabila kita menekan ke semua channel butang main mix, kita tekan butang group. Pada group juga kita tekan butang main mix juga. Jadi signal akan dihantar ke main left dan right, juga akan dihantar ke group 1 dan 2, dan signal yang telah dihantar ke group 1 dan 2 tu akan dihantar semula ke left dan right. Jadi kita ada signal yang sama dari semua input dan juga datang dari group ke main dan right. Ini satu contoh kita nak bahagikan input kita. Sebagai contoh, channel 1 dan 2 kita cuma dihantar ke group dan kita tidak hantar ke main mix. Lepas tu, channel 3 hingga 24 kita menghantar ke main mix saja. Okey, lepas tu kita mix balik dengan group bila kita tekan butang main mix pada group dan signal itu dihantar semula ke kiri dan kanan main system kita. Jadi dengan cara ni kita boleh mengawal kekuatan bunyi channel 1 dan 2 melalui fader pada group. Jadi kita boleh buat sedikit mixing pada channel 1 dan 2. Selain itu, butang group tu juga ada output kepada stage monitor kita. Kita ada output yang fizikal dari bentuk jack kan. Okay, itu boleh dihantar kepada active speaker kita atau power amp kita. Jadi inilah contoh. Macam tadi ada banyak drum, mic dan sebagainya. Jadi kita contoh apa yang kita boleh gunakan. Katakan drum kita ada kick, cymbal, tom 1. Okay, yang warna hijau tu kita menghantar ke butang group 1, 2. Okay, lepas tu kita ada vocalist 1 dengan vocalist 2 dalam garisan biru. Kita hantar ke group 3 dan 4.
Okay, lepas tu dan lain-lain, gitar keyboard tu dalam signal warna merah tu kita dihantar ke main. Jadi dengan cara macam ni, kita ada 3 fader, iaitu main system yang mengawal gitar dan keyboard kita. Lepas tu kita ada group 1, 2 yang boleh kita kawal kekuatan drum kita, dan kita juga ada group 3 dan 4, kita boleh mengawal vocal kita. Dan kesemuan group ni kita juga tekankan butang main mix dan dia menghantar signal tu ke main system kita. Jadi kita ada 3 master fader untuk kontrolkan volume. Katakan drum tu kita nak tinggikan volume, kita cuma boleh adjust satu saja fader, iaitu fader group 1 dan 2. Tapi jika anda tiada group, anda kena adjust kick, cymbal, tom 1, 3 fader untuk naikkan. Itulah kegunaan group atau subgroup pada mixer siri HM dari IVA ini. Jadi itu saja perkongsian hari ini. Kita akan jumpa lagi di video akan datang. Dan bye bye.